sektor ketiga, sektor kedua, sektor utama. Banyaknya sektor. Masa banyak sangat ni? Apa yang pening sangat tu, Eli? Cikgu, saya tengok sini kan banyak sektor pekerjaan, sektor yang ditawarkan. Jadi saya tertanya juga, saya ni pengacaraan sektor apa ya? Kalau Eli nak tahu pengacara sektor berapa, jom kita teruskan. Didik TV KPM. Hello, hai, assalamualaikum adik-adik yang sedang menonton Teroka di Didik TV KPM sekarang ini bersama dengan Kak Eli Arifin di sini. Juga kita ada Cikgu Zainab yang sama-sama akan temankan adik-adik. Serta kita teroka mata pelajaran yang menarik hari ini selama satu jam, iaitu ekonomi untuk topiknya pendapatan individu. Ya, betul, Eli. Baik, Cikgu apa khabar? Baik, terima kasih. Okey, alhamdulillah. Baik, cikgu. Sebelum itu kita nak kongsikan SOP dulu, cikgu. Untuk adik-adik sentiasa menjaga penjarakan sosial, penjarakan fizikal, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka macam Kelly dengan Cikgu Zainab hari ini untuk kita sama-sama bantu mengurangkan kes setiap hari. Baik, saya akan sanitasi tangan saya dulu. Kemudian giliran cikgu. Ya, cikgu ya? Boleh. Okey, ha, silakan cikgu. Baik. Okey cikgu, kita tidak berdua tetapi kita ada murid-murid cikgu yang comel yang akan sama-sama teroka dengan kita hari ini. Ya, mereka bersemangat, Eli. Betul tu, iaitu daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Serendah Selangor. Ya, betul. Kalau cerita pasal Serendah ni, saya ingat ini mesti ada dalam sektor pelancongan. Ya, juga betul, kan cikgu kan? Betul, betul. Baik, baik. Jom mari kita berkenalan dengan murid-murid cikgu dalam talian. Itu dia. Baik. Okey, cikgu. Kita nak berkenalan dengan murid yang pertama dahulu, iaitu adik Fina. Boleh perkenalkan diri? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai cikgu, hai Kak Eli. Nama saya Fina Nokamida binti Kasianto. Boleh panggil saya Fina. Okey. Terima kasih. Cikgu, Fina panggil apa tu, badan beruniform ya cikgu? Ya, anak-anak cikgu hari ini mereka berpakaian seperti jenis pekerjaan. Wow, menariknya. Baik, macam Fina dia memakai uniform polis. Ya. Baik, okey. Seterusnya kita ada adik Ainun. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai cikgu, hai Kak Eli. Nama saya Ainun Marza binti Azizi. Boleh panggil saya Ainun. Baik. Saya rasa Ainun ni jururawat atau doktor? Doktor. Doktor, sektor perubatan. Saya dah dapat-nampak dah. Terima kasih Ainun. Okay. Seterusnya kita ada Afiqah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai Cikgu Zainab, hai Kak Eli. Nama saya Nurul Afiqah Amira binti Umar Arif. Boleh panggil saya Afiqah. Salam perkenalan semua. Salam perkenalan. Okey, Afiqah ni. Afiqah ni cikgu ekonomi. Guru. Dah boleh nampak, dah boleh nampak. Dah macam Cikgu Zainab dah dekat situ. Terima kasih Afiqah. Seterusnya kita ada adik Siti Nurul Syazwina. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai Kak Eli, hai cikgu. Nama saya Siti Nurul Syazwina Syuhada binti Muhammad Fadli. Boleh panggil saya Wina. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Biasa teka cikgu. Peguam. Yes. Betul. Ya, betul. Baguslah, maksudnya setiap pakaian yang mereka kenakan tu kita dapat teka. Okey, seterusnya adik Khairin. Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hai cikgu, Kak Eli. Hai. Nama saya Muhammad Khairin Syukri bin Iskandar. Boleh panggil saya Khairin, tak pun Syukri, okey? Wow, dia sangat yakin. Eli tak nak teka. Sekejap, saya kena teka sebab saya tak nampak pakaian dia. Arkitek. Ya. Arkitek. Betul. Arkitek. Baik. Arkitek Khairin. Seterusnya Nasruddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hai cikgu, hai Kak Eli. Nama saya Nasruddin Kamal bin Zahari Kamal. Boleh panggil Nas ataupun Nash kalau nak. Jom terus ke ekonomi. Wow, ada nama glamour lah. Nash, okey. Kejap, saya keliru sikit dengan
adik Nas ni. Hakim? Bukan. Cuba bukan. Lagi. Cuba, try. Sektor apa tu cikgu? Sektor ketiga. Sektor ketiga? Ha. Alamak, saya nak cari dulu. Sektor ketiga LHDN, Kementerian KKM, Kementerian Kesihatan. Cuba lagi, cuba lagi. Saya tak dapat, saya. Okey, cikgu bagi tahu. Okey. Pegawai agama. Oh! Hebat. Okey, okey, okey. Baik, terima kasih adik-adik daripada Sekolah Mendengar Kebahasaan Serendah. Baik, cikgu. Untuk mata pelajaran kita hari ini, topiknya hari ini berkaitan dengan pendapatan individu seperti mana yang ditonjolkan atau ditampilkan oleh murid-murid kita. Ya. Apakah objektif yang murid-murid dapat daripada pembelajaran penerokaan pada hari ini? Baik, Ellie. Kita nak mencapai tiga hasil pembelajaran. Baik. Yang pertama, kita akan mengklasifikasikan jenis-jenis pekerjaan mengikut sektor. Okey. Yang kedua, menjelaskan kepentingan setiap sektor dari segi pekerjaan mengikut trend di Malaysia. Okey. Dan yang ketiga, menjelaskan jenis-jenis pendapatan individu. Oh, baik. Itu yang akan mereka teroka sama-sama dengan kita pada hari ini. Juga ada adik di rumah pun dapat sama-sama teroka dengan kita agar lebih mengetahui tentang informasi yang lebih terperinci berkenaan dengan pendapatan individu ini. Terutamanya untuk masa depan mereka lah, setelah habis belajar dan sebagainya kan. Baik, kita akan berehat seketika, cikgu. Boleh, Ali. Kembali selepas ini dengan penerokaan yang lebih mendalam berkenaan dengan topik ini. Jadi, teruskan menonton Teroka Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Didik TV KPM. Murid-murid masuk ke kelas sekarang kerana kita dah nak mulakan penerokaan kita dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan Kaili di sini dan juga Cikgu Zainab. Serta adik-adik yang comel dalam talian ni daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Serendah Selangor untuk sama-sama kita teroka mata pelajaran ekonomi. Tajuknya adalah pendapatan individu. Baik, cikgu, tadi kita ada bagi pengenalan sedikit berkenaan dengan tiga sektor. Sektor utama, sektor kedua dan sektor ketiga. Ya, Ellie. Jadi mungkin cikgu boleh terangkan sedikit berkenaan dengan setiap sektor ini, ciri-cirinya. Okey, Ellie. Kita ada tiga sektor di sini. Kita mulalah dengan sektor yang boleh, pertama. Boleh, cikgu. Silakan. Ellie nak sebut ke? Tengok, Ellie. Boleh. Sektor utama dulu, ya. Ada pertanian, perlombongan dan pembalakan. Ya, sebenarnya ada lagi, Ellie, aktiviti dalam sektor utama ni. Contohnya yang tak ada di sini apa? Perikanan, Penternakan. Ya, kita tak ada kan kat sini. Jadi kalau Ellie lihat di sini, dari segi sektor utama ni sebenarnya dia ialah kegiatan pengeluaran secara langsung. Ya. Daripada sumber alam semula jadi tanpa mengubah bentuk barang. Okey. Ya, maksudnya kalau ikan tu memang ikanlah. Ya, nelayan keluarkan ikan tu ikanlah. Ikanlah. Ya, kalau pertanian kelapa sawit, kelapa sawitlah dia keluarkan. Dan sayur-sayuranlah. Ya, macam tu. Okay. Jadi dia tidak melibatkan aktiviti pemprosesan. Ya? Oh. Itu sektor utama. Pemprosesan sektor perindustrianlah. Yang berlainan pula sektornya kan? Baik, okey, itu sektor utama. Jadi, okey, teruskan cikgu. Jadi, apa yang dikeluarkan dalam sektor utama ni merupakan bahan mentah. Ya? Bahan mentah. Betul? Ya? Okey, okey. Jadi cikgu, bagaimana agaknya nak menarik minat generasi muda ni untuk terlibat dalam sektor utama? Sebab kebiasaannya kita lihat anak-anak generasi muda sekarang banyak terlibat dalam sektor ketiga. Betul ke cikgu kan? Ya, betul. Jadi yang pertama sebenarnya apa yang kita kena ubah ialah persepsi masyarakat. Ya, persepsi masyarakat kita kena ubah kerana masyarakat banyak menganggap bahawa sektor utama ni sektor yang tidak memberi kehidupan yang berkualiti kepada mereka yang mengusahakannya.
dan dia dikelaskan sebagai sektor yang sukar, berbahaya. Ya? Jadi, apa yang kita kena buat ialah kita kena menggunakan teknologi yang tinggi dalam sektor-sektor utama, contohnya pertanian, penternakan. Ya? Jadi apabila teknologi yang tinggi dalam sektor utama ni kita gunakan, jadi secara tidak langsung pendapatan mereka yang terlibat dalam sektor utama ni akan meningkat. Dan ini sudah tentunya dapat mengikis persepsi masyarakat tu. Betul. Tapi kan cikgu, kalau sekiranya generasi muda terlibat dalam sektor utama, tetapi dalam bidang yang berlainan, contohnya dalam bidang teknologi sebagainya, adakah dia masih dalam sektor utama atau dah jadi sektor lain? Kalau dalam teknologi, dari segi penggunaan untuk memodernkan sektor utama, dia masih lagi dalam sektor utama. Dia dari segi mekanisme tu, macam mana kita nak memodernkan penggunaan teknologi. Contohnya kan dalam sektor pertanian ni ada banyak kita menggunakan teknologi. Contohnya penggunaan drone kan. Eli pernah tengok tak? Pernah. Siram air kan. Jadi ini dah tentunya dapat membantu dalam sektor utama. Maksudnya mereka masih lagi berada dalam sektor utama walaupun dalam bidang teknologi. Macam tu. Baik. Okey, kita boleh pergi kepada sektor yang kedua. Boleh, cikgu. Seterusnya. Okey, sektor kedua kita lihat ialah dari segi pembinaan dan perkilangan. Okey. Jadi cikgu nak tanya kepada anak-anak murid cikgu yang ada di Jimit. Boleh? Di talian? Ya, minta mereka terangkan apa yang mereka faham ataupun tahu tentang sektor kedua. Baik, mari. Siapa yang akan mulakan dulu cikgu? Okey, kita mulakan dengan siapa ya nak jawab sektor kedua ni? Saya. Okey. Fina. Sektor kedua. Sektor kedua ialah kegiatan penggunaan dan pemprosesan barang keluaran sektor utama kepada barang separuh siap dan barang siap. Sektor kedua ini melibatkan aktiviti pemprosesan yang terdiri daripada aktiviti perkilangan dan pembinaan. Aktiviti perkilangan yang utama seperti elektrik dan elektronik, tekstil dan pakaian. Contoh pekerjaan pada sektor kedua ialah jurutera bangunan, operator pengeluaran dan sebagainya. Itu saya, cik. Okey, bagus Fina. Okey, cikgu nak tambah sikit, Eli. Silakan cikgu. Okey, kalau kita lihat sektor kedua ni ialah aktiviti pemprosesan daripada sektor utama ya tadi. Jadi, kalau sektor utama kita mengeluarkan balak, mengeluarkan balak. Balak dihantar kepada sektor kedua dan diproses menjadi apa, Eli, rasanya? Balak menjadi kayu ataupun kertas pun ya, boleh. Kalau menjadi papan lapis, kita panggil dia barang separuh siap. Okay. Tapi kalau dia dijadikan sebagai perabot, dia menghasilkan barang siap. Okey, sekarang kita pergi kepada sektor ketiga. Boleh cikgu. Okay. Sektor ketiga, Eli, dekat sini yang cikgu ada ialah pengangkutan, perbankan, perkhidmatan kerajaan. Sebenarnya ada banyak lagi. Contohnya macam perhotelan. Dan banyak lagi lah sektor-sektor komunikasi. Semua tu kita letakkan dia di dalam sektor ketiga. Jadi kita nak tanya adik-adik kita, anak-anak cikgu yang ada di atas talian, minta mereka jelaskan apa yang mereka faham tentang sektor ketiga. Siapa? Silakan. Ainun. Ya, Ainun. Doktor kita. Sektor ketiga ialah sektor yang menyediakan kemudahan perkhidmatan. Sektor ini juga sebagai sokongan kepada sektor utama dan sektor kedua. Sektor ini terdiri daripada tiga jenis perkhidmatan, iaitu yang pertama, perkhidmatan pengeluaran seperti perbankan dan insurans. Yang kedua, perkhidmatan pengeluaran seperti perkhidmatan awam seperti perkhidmatan kerajaan. Dan yang terakhir, perkhidmatan lain seperti perhotelan dan restoran. Sektor ini juga dikenali sebagai sektor perkhidmatan. Contoh pekerjaan yang ditawarkan dalam sektor ini ialah seperti guru, pegawai bank dan sebagainya.
Okey, bagus ya Ainun. Okey, Eli perasan tak tadi Ainun cakap sektor ketiga ni sebagai sektor sokongan? Sokongan dan juga perkhidmatan. Ya, sektor sokongan kepada sektor utama dan juga sektor kedua. Kedua. Ya. Okay. Jadi, yang kita maksudkan dengan sektor sokongan ni ialah apabila sektor utama, contohnya pembalakan. Pembalakan dikeluarkan selepas dia ditebang semua kan. Dia dikeluarkan. So untuk mengeluarkan daripada hutan tu, dia memerlukan sokongan sektor ketiga kan. Dia memerlukan pengangkutan untuk membawa dan sebagainya. Kemudian kayu balak tu diproses di sektor yang kedua. Juga perlukan sokongan daripada sektor-sektor sektor ketiga kan. Kemudian bila dia dah sudah diproses menjadi perabot, sebelum dia dibawa kepada pengguna akhir, dia pun memerlukan sokongan sektor ketiga. Contohnya pengangkutan, pemasaran, lagi apa Eli? Perbankan. Kan? Dan saya rasa boleh juga diselitkan macam sektor ketiga ada doktor juga di dalam tu cikgu ya. Itu dikira perubatan dikira sektor ketiga ke? Ya, perubatan. Jadi maksudnya selain daripada dalam golongan perubatan juga boleh membantu untuk memastikan sehat kualiti dan juga menanam semula pokok yang baru setelah ditebang. Boleh juga. Kan cikgu kan? Boleh juga. Lagi satu, kalau kita lihat sekarang sektor ketiga ni berkaitan dengan yang situasi kita tadi. Perabot sebelum sampai ke pengguna akhir, dia pun memerlukan insurans. Kalau Eli perasan kan sekarang, betul? Kebanyakan kesedaran masyarakat tentang perkhidmatan insurans tu semakin baik. Tak kira lah dari segi keselamatan barang, keselamatan kesihatan dan sebagainya. Insurans tu sekarang menjadi satu, seolah-olah menjadi satu keperluan kepada mereka yang mementingkan keselamatan. Contohnya macam tu. Dan dalam sektor ketiga ni sudah tentu kita tak boleh lupakan tentang pendidikan. Pendidikan, ya? Pendidikan. Macam Cikgu Zainal. Ya. Okey, okay. Eli tadi kan Eli macam keliru kan? Apa sektor dalam pekerjaan saya? Pengacara. So jadi sekarang dah tahu. Saya dah tahu dah cikgu. Apa dia? Saya yakin sektor pengacaraan dalam sektor ketiga. Okey. Betul ke cikgu? Ya, betul Eli. Sebabnya ada kaitan dengan komunikasi dan multimedia. Ya, betul. Maka dengan itu sektor saya ni jatuh ke dalam sektor ketiga. Okey, betul ya. Okey, kita dah tahu sektor-sektor. Sekarang kita nak melihat dari segi kepentingan setiap sektor tu dari segi jenis pekerjaan mengikut trend di Malaysia ya. Jadi kita akan melihat berdasarkan kepada graf yang kita tunjukkan. Belakang cikgu ada juga. Okey, di sini pun ada. Dari kiri kanan cikgu boleh pilih masa cikgu nak. Okey. Untuk memudahkan penerangan, kita bahagikan graf kita ini, trend kita ini kepada tiga bahagian, iaitu yang pertama daripada 1960 hingga 1970, satu tempoh, kemudian tempoh 1980 hingga 1990 dan tempoh satu lagi ialah 2000 hingga 2016. Jadi kita boleh bincang juga yang tempoh sampai hari ini. Okay. Jadi Eli, boleh tak cikgu nak minta anak-anak cikgu di atas talian tu menerangkan tentang trend bagi tempoh 1960 hingga 1970. Boleh cikgu, ya? Anything for you. Cikgu nak minta adik Nasruddin. Nasruddin. Kita punya pegawai agama kita. Kita punya pegawai agama. Silakan adik Nas. Okey. Mengikut graf, pada 1960 hingga 1970, didapati sumbangan sektor utama masih mendahului dari sektor-sektor yang lain. Walaupun ada penurunan sebanyak 92%, iaitu daripada 62.3% kepada 53.1%. Selain itu, sektor kedua iaitu perkilangan, pembuatan dan pembinaan menunjukkan peningkatan sebanyak 3.1%, iaitu dari 12.3% kepada 15.4%. Begitu juga dengan sektor ketiga yang meningkat sebanyak 6.2%, iaitu dari 25.3% kepada 31.5%. Okey, bagus Nas.
Sebenarnya, Eli, kalau kita lihat, Nas sebut tadi ialah sektor utama 62 poin berapa tadi? Itu sebenarnya dia sudah mencampurkan dua sektor. Dua sektor iaitu sektor pertanian dan juga sektor pelombongan di situ. Ya. Okey, cikgu nak tambah sikit, Eli, berkenaan dengan graf guna tenaga kita ni. Kalau kita lihat sektor utama, sektor kedua dan sektor ketiga mengalami peningkatan. Ya. Sebenarnya ada beberapa sebab kenapa berlakunya peningkatan dari segi guna tenaga dalam sektor kedua dan ketiga. Antaranya ialah dasar mempelbagaikan ekonomi. Ya. Jadi kita, negara kita tidak mahu bergantung semata-mata kepada sektor utama sahaja. Jadi apa yang dibuat ialah dia menggalakkan industri penggantian import. Maksudnya kalau dulu barang tu kita import dari luar negara, contohnya makanan, pakaian, kasut dan sebagainya. Tetapi sekarang firma-firma tempatan yang mengeluarkan Eli. Ya? Jadi ini secara tidak langsung, walaupun dia secara tidak langsung, di samping dia memperbaiki imbangan dagangan, dia juga mencipta peluang pekerjaan baru dalam sektor kedua dan juga sektor ketiga, Eli. Baik. Okay. Boleh, Eli? Boleh, cikgu. Okay. Cikgu, saya ada satu soalan. Ya. Kalau kita lihat kan, sektor utama ni grafis semakin menurun. Jadi adakah negara bergantung semata-mata kepada sektor utama sahaja dan kenapa? Ataupun tidak perlu bergantung pada sektor utama sahaja? Ya, sebenarnya negara tidak boleh bergantung semata-mata kepada sektor pertanian kerana yang pertama dari segi ketidakstabilan harga komoditi barang utama. Ya. Contohnya macam getah, harga getah, harga kelapa sawit tu dia bergantung kepada turun naik harga di pasaran dunia. Baik. Jadi kalau harga di pasaran dunia kita jatuh, kalau negara kita bergantung semata-mata kepada sektor pertanian, ini sudah tentu menjejaskan pendapatan negara dan pertumbuhan ekonomi negara. Ya. Kemudian ada lagi lah beberapa sebab yang lain, contohnya macam kepupusan dan kehausan sumber, terutamanya dalam sektor perlombongan. Ya, kalau kita lihat Eli, sektor perlombongan contohnya arang batu, biji timah dan sebagainya tu dah banyak ditutup sebab tidak ekonomi lagi untuk diusahakan. Jadi mereka yang bekerja di sektor tu terpaksa menganggur, berhenti kerja dan ini yang kita panggil sebagai pengangguran berstruktur. Berstruktur. Baik. Okey, cikgu. Kita dah jelas berkenaan dengan ketiga-tiga sektor ini. Jadi kita nak berehat seketika, cikgu. Kalau sekarang ini kita ada cikgu Zainab, kejap lagi kita akan berkenalan dengan Puan Maisarah pula. Siapakah Puan Maisarah ini? Kembali selepas ini di Teroka Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Didik TV KPM. Kembali di Teroka Didik TV KPM bersama dengan Kak Eli Arifin di sini dan juga Cikgu Zainab untuk sama-sama kita teroka mata pelajaran ekonomi dengan tajuknya atau topiknya adalah pendapatan individu. Baik, Cikgu tadi ada terangkan tentang graf daripada tahun 1960 sehinggalah 2016 penurunan ketiga-tiga sektor ini. Dan mungkin Cikgu boleh nak tambah sedikit. Okey, kita akan pergi terus Eli kepada tempoh yang kedua 1980 hingga 1990. Jadi cikgu nak minta anak murid cikgulah terangkan bagaimana trend guna tenaga pada tempoh tersebut. Siapa yang boleh jawab ya? Cikgu nak minta siapa? Murid-murid cikgu yang nak jawab. Khairin, Khairin paling semangat sekali. Silakan Khairin. Arkitek. Alright. Menurut graf, dari tahun 1980 hingga 1990, sumbangan sektor utama iaitu pertanian dan perlombongan terus mengalami penurunan iaitu 41.4% kepada 26.6%. Manakala sumbangan sektor kedua pula mengalami peningkatan iaitu 21.3% kepada 26.2%.
Begitu juga dengan sumbangan sektor ketiga yang mengalami peningkatan iaitu 37.4% kepada 51.3%. Okey, salah satu faktor pula yang menyebabkan peningkatan dalam sektor kedua khususnya perkilangan ialah negara melaksanakan pelan induk perindustrian di mana sektor industri dikembangkan menjadi industri yang penting dalam pembangunan ekonomi negara. Tambahan pula, pembangunan sumber manusia dipentingkatkan seperti dari segi latihan, literasi komputer, teknologi dan sebagainya yang menyebabkan sektor ketiga turut berkembang maju. Okay. Wow. Dengar hebat lah Khairi. So, jadi cikgu tak perlu lagi lah terangkan Khairi. Khairi dah terangkan dengan jelas. Okay. Jadi kita terus saja pergi kepada sektor yang tempoh yang terakhir iaitu baik. 2000 hingga 2016. Jadi cikgu nak minta anak murid cikgu iaitu Fina untuk terangkan untuk lebih terangkan. Lanjut. Silakan Fina. Okey. Pada tahun 2000 hingga kini menunjukkan bahawa sumbangan sektor utama semakin berkurang iaitu dari 17.0% kepada 12.1%. Begitu juga dengan sektor kedua. Berlaku penurunan iaitu 31.7% kepada 25.6%. Seterusnya, sektor ketiga menjadi penyumbang terpenting dari segi guna tenaga iaitu dari 51.3% meningkat kepada 62.3%. Dan sektor ketiga ini menjadi pemacu kepada ekonomi negara. Wah, itu dia. Ya. Okey, cikgu nak tambah sikit. Boleh cikgu. Kalau kita lihat penurunan dari segi sektor perkilangan tu, tetapi dalam masa yang sama berlaku peningkatan dalam sektor ketiga, antara sebabnya ialah adanya industri revolusi 3.0 dan sekarang kita menuju ke arah industri revolusi 4.0. Hmm. Jadi apabila penggunaan teknologi tinggi dalam sektor perkilangan itu menyebabkan pergantungan sektor perkilangan kepada buruh-buruh kuramah ini akan berkurang. Ya? Jadi ini menyebabkan penggunaan buruh dalam sektor perkilangan dapat dikurangkan. Tetapi dalam masa yang sama, produktiviti tetap meningkat dan pendapatan negara akan meningkat. Jadi juga. Kalau kita lihat sekarang, kita menuju ke arah era pendigitalan. Ya, jadi kalau kita lihat di semua sektor, ya, terutama sektor ketiga, kita telah ada e-kerajaan untuk kerajaan, kemudian e-pendidikan. Semuanya ada e kat depan. Ada e di depan. So, itu menyumbang. Jadi, itu menyumbang. Ya, menyumbang dan menunjukkan memang kita, negara kita ni ke arah pendigitalan juga. Ya, betul. Baik. Okey, cikgu. Selesai kita bercerita ataupun meneroka berkenaan dengan graf tenaga mengikut sektor. Sekarang ini saya tak sabar sebenarnya nak berkenalan dengan Puan Maisarah ni. Ya, Eli, kita nak meneroka tentang jenis-jenis pendapatan dalam ekonomi. Okay, berdasarkan cikgu. Kepada kehidupan Puan Maisarah. Silakan cikgu, kita boleh pergi kita ke papan sana ya. Kita, ya. Saya juga ditugaskan untuk dalam sektor ketiga untuk bantu cikgu dalam perkhidmatanlah. Menampak-nampak cikgu ya. Okey, yang pertama, Puan Maisarah bekerja sebagai accountant di firma ABC dengan pendapatan RM6,200 sebulan. Okey. Jadi kita nak tanya adik Ainon kita, apakah jenis pendapatan yang diterima oleh Puan Maisarah? Apa tajuknya? Apa tajuknya? Ainon? Upah. Ainon jawab upah. Eli boleh tolong boleh, tampal cikgu. Upah? Boleh. Saya bagi tahu tadi, saya dalam sektor ketiga tu, perkhidmatan tu cikgu. Kejap ya. Ah, okey, dah jumpa dah. Okey. Jadi saya letak dekat mana cikgu? Atas sini. Boleh, boleh, boleh. Tak atasnya. Okey, seterusnya cikgu. Okey, sebenarnya Eli, kenapa Puan Maisarah menerima upah? Kerana yang pertamanya Puan Maisarah ni sebab dia bekerja dengan orang lain. Okey. Ya? Bila dia bekerja dengan orang lain, maksudnya dia menyumbang tenaga fizikal atau mental dia dalam proses pengeluaran. Sebab tu dia menerima ganjaran sebagai upah. Dan upah ni Eli kita boleh kelaskan kepada dua jenis
upah. Yang pertama kita panggil sebagai upah wang. Okay. Maksudnya kalau kita lihat Puan Maisarah berpendapatan 6200, itu ialah upah wang. Upah yang dinyatakan dalam RM dan SIM. Okey. Satu lagi ialah upah benar. Upah benar maksudnya ialah kemampuan individu membeli sesuatu barang dengan upah wang yang dia ada. Jadi kalau dekat sini kita ada formula, upah benar sama dengan upah wang bahagi dengan harga purata barang. Okey. Macam mana kita dapat harga purata barang? Harga purata barang sama dengan kita campurkan ketiga-tiga jenis barang tadi, kita bahagi dengan 3. Ya, kemudian kita akan dapat RM4. Jadi daripada pengiraan harga purata barang, kita boleh dapatkan upah benar. Jadi kita tuliskan kat sini RM6200 kita bahagikan dengan RM4. Jadi kita dapat dekat sini RM1550. Maaf. Kenapa cikgu? Bukan RM ya, unit. Unit. Walaupun maksud, dibahagikan menggunakan RM tetapi hasilnya adalah unit. Maksudnya ialah dengan pendapatan RM6200, Puan Maisarah mampu untuk membeli sebanyak 1550 unit barang. Okey. Boleh Ali. Cikgu punya otak sangat geliga. Cikgu kira-kira macam tu dah dapat jawapan dah. Okey, yang saya kedua. Saya pening nak fikir. Kita pergi yang kedua. Baik, silakan. Okey. Yang kedua ialah Puan Maisarah menyimpan RM50,000 dalam akaun simpanan tetap di Bank Perdagangan. Okey. Okay. Jadi kita nak tanya adik kita di dalam talian, apakah jenis pendapatan tersebut? Siapa? Siapa ya? Syazwina. Baru boleh dengar suara dia. Silakan. Pendapatan yang diterima oleh Puan Maisarah ialah faedah. Okey. Faedah. Mari Kak Eli cari. Jadi Kak Eli. Okey, faedah. Kak Eli tampal dekat sini. Sini cikgu ya? Ya, betul. Okey, seterusnya. Okey, jadi kita nak tanya kepada Wina. Boleh Wina jelaskan konsep faedah di dalam ekonomi? Okey. Boleh cikgu. Pendapatan ini diterima oleh Puan Maisarah kerana beliau menyimpan di institusi kewangan seperti Bank Perdagangan. Seterusnya, Puan Maisarah berhak menerima faedah daripada Bank Perdagangan ini kerana beliau menangguhkan perbelanjaannya pada masa kini untuk menabung serta menanggung risiko kejatuhan nilai wang. Baik, bagus ya Wina. Okey, Eli, di sini kita cikgu nak ajar sedikit macam mana kita nak mengira faedah ya. Okey. Faedah kita dah bagi contoh tadi, Puan Maisarah mempunyai RM50,000 dalam akaun simpanan tetap di Bank Perdagangan dengan kadar faedah 10%. Jadi hitungkan faedah yang diterima oleh Puan Maisarah untuk sebulan. Jadi formula untuk faedah kita sama dengan jumlah simpanan kecil tak ya? Kita kalikan dengan kadar faedah. Kita kalikan dengan tempoh simpanan. Okey. Jadi kita ada RM50,000 kita kalikan dengan 10%. 10%. Kita kalikan, dia nak sebulan kan Eli? Jadi 1/12. Oh, ya. Macam tu. Kalau setahun kita kali dengan 1. Jadi kalau sebulan 1/12. Sebab bulan, kita 2/12. Sebab kita ada 12 bulan. Jadi jawapannya berapa? Berapa Wina jawapannya? 416.67. Betul Wina? Betul. Betul tak? Dia angguk tu. Yeah. Betul lah tu. Okey, betul ya. Peguam kena yakin dengan jawapan dia. Ya, betul cikgu. Macam tu. Baik, Eli. Yang seterusnya kita pergi faedah sudah, upah sudah. Sekarang kita tengok yang ketiga. Puan Maisarah
menerima RM400 setiap bulan daripada anaknya. Jadi, apakah jenis pendapatan Puan Maisarah? Kita tanya siapa ya boleh jawab apakah jenis pendapatan Puan Maisarah? Okey, siapa boleh? Fina. Okey, Fina, silakan. Bayaran pindahan. Okey, bayaran pindahan. Ya, bagus. Bayaran pindahan maksudnya ialah pendapatan dividen yang diterima oleh ya, di sini Ali. Dividen betul cikgu? Bayaran pindahan. Oh, bayaran pindahan. Oh. Okey, bayaran pindahan, bayaran yang diterima oleh individu walaupun dia tidak menyumbangkan apa-apa dalam proses pengeluaran. Okey, kita pergi yang ketiga. Yang ketiga, melabur dalam unit amanah saham Bumi Putra dengan pulangan RM500. Okey, Ellie, yang ini kita panggil dia sebagai dividen. Ha, saya dah pegang. Yeah. Dividen, selain daripada dividen ni, melabur di dalam amanah saham Bumi Putra, mereka yang mencarum di dalam KWSP pun kita bagi sebagai dividen. Okey, seterusnya Ellie, kita pergi yang seterusnya. Mempunyai sebuah rumah yang disewakan dengan kadar RM700 sebulan. Okey. Apa ni Ellie? Sewa. Ya, bagus. Sewa. Ya, sewa maksudnya kita memberi hak penggunaan tanah ataupun bangunan kepada orang lain. Ya? Tak kiralah tanah pertanian atau bangunan dan sebagainya. Okey. Baik, akhir sekali kita pergi kepada menjual kek dan roti secara online dengan pendapatan RM1,200 sebulan. Ini kita panggil sebagai untung. Okey, bagus. Untung. Okey, silakan cikgu. Okey, boleh kita tampal? Okey. Okey. Baik. Untung, kenapa Puan Maisarah menerima untung? Sebab Puan Maisarah menyelaraskan, ya, menyelaraskan, menggabungkan sumber-sumber ekonomi untuk menghasilkan barang. Jadi di sini kita ada pengiraan untuk mengira untung. Untung sama dengan jumlah hasil kita tolak dengan jumlah kos. Okay. Katalah Puan Maisarah menjual kek cawan sebanyak 400 unit dengan harga jualan RM5 seunit. Harga kos RM2 seunit. Jadi macam mana kita nak kira? Saya tolong cikgu pegang. Boleh. Cikgu. Ya? So, jadi rumus dia untung sama dengan jumlah hasil tolak jumlah kos. Jadi 400 kita kalikan dengan harga jualan dia RM5, kita tolakkan dengan harga kos dia sebanyak RM2. Ya? Jadi jawapannya 400 kali 5 kita dapat 2000. Kita tolakkan dengan 400 tolak 2, 800. Jadi dapat jawapannya RM1,200. Wow. Okey, boleh Ali? Boleh cikgu. Ya. Jadi Puan Maisarah ni sebenarnya dia baguslah sebab dia mempunyai ciri-ciri usahawan di mana dia menggunakan minat dia mengambil kesempatan atas apa yang dia ada untuk menambah pendapatan. Maksudnya dia adalah seorang yang sangat bijak menguruskan kewangannya sendiri. Ya, betul. Baik, okey. Cikgu. Sila, cikgu nak sambung sikit ke? Ya, ada sikit lagi. Jadi, kita boleh buat kesimpulan di sini. Jumlah pendapatan sama dengan upah, kita tambah dengan faedah, kita tambah dengan bayaran pindahan, kita tambah dengan dividen, kita tambah dengan sewa, kita tambah dengan untung. Untung, ya. Baik. Jadi berdasarkan kepada pengiraan ini, kita boleh kira berapa jumlah pendapatan Puan Maisarah selama sebulan. Kalau kita nak kira pendapatan sebulan Puan Maisarah, kejap lagi kita sambung, kita tahukan jawapannya, kita berehat seketika. Kembali selepas ini di Teroka di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Kembali diterangkan di Dek TV KPM bersama Kylie dan juga Cikgu Zainab. Juga adik-adik dalam talian daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Serendah Selangor. Baik, Cikgu. Tadi Cikgu ada terangkan berkenaan dengan berapakah jumlah pendapatan sebenar Puan Maisarah selama sebulan. Jadi pengiraannya mungkin Cikgu nak teruskan? Jadi kita, Cikgu dah terangkan tadi macam mana kita nak dapat jumlah pendapatan. Kita tanya anak-anak Cikgu di dalam talian berapa jumlah pendapatan Puan Maisarah dalam sebulan. Boleh siapa nak? Boleh siapa nak jawab? Menyahut cabaran. Kesemua orang nak jawab. Boleh ke semua orang jawab angkat terus? Boleh. Dah kira. Okey. Kita boleh teruskan? Wah, tunjukkan bagus jawapan masing-masing. Okey. Kita masing-masing pengiraan lebih kurang sama tetapi ada yang lebih terperinci. Afika boleh belakangkan sikit. Betul. Semua jawapan dia sama iaitu RM9416.67. Wow. Jadi mereka dah faham nampaknya bagaimana mengira jumlah pendapatan Puan Maisarah. Jadi Eli, kalau kita lihat dekat sini, kebanyakan ni cikgu warnakan dengan warna Merah jambu. Bukan merah jambu ni warna apa? Merah jambu cikgu. Ya, merah jambu. Lah, saya risau juga betul ke merah jambu tu? Merah jambu, okay. Merah jambu. Kemudian satu ni warna kuning. Sebab apa? Kita cikgu nak tanya kepada anak cikgu Khairin, kenapa cikgu warnakan merah jambu dan satu ni kita warnakan kuning? Kenapa Khairin? Okey, yang warna kuning tu yang bayar pindahan tu dia jenis pendapatan daripada faktor yang tidak produktif. Maksudnya kalau ungu yang 5 kotak yang ada di denda tu itu merupakan jenis pendapatan daripada faktor yang produktif. Ya, betul. Bedanya faktor yang produktif dan faktor yang tidak produktif. Ya, betul Eli. Okay. Sebenarnya sumber pendapatan ni ada dua, iaitu sumber daripada pendapatan tidak produktif dan sumber pendapatan yang produktif. Jadi upah, untung, sewa, dividen, faedah ialah sumber pendapatan produktif, manakala bayaran pindahan sumber pendapatan tidak produktif. Sumber pendapatan yang tidak produktif maksudnya ialah pendapatan yang diterima walaupun tidak memberi apa-apa sumbangan dalam ekonomi. Dan pendapatan yang produktif ialah pendapatan yang diterima daripada faktor yang memberi sumbangan dalam ekonomi. Okay. Ya? Jadi, Eli, berdasarkan kepada kisah Puan Maisarah ni, cikgu nak sebut juga nilai-nilai baik yang ada dalam kisah Puan Maisarah. Boleh, ni. Boleh, cikgu. Apakah nilai-nilainya? Yang pertama, kita lihat Puan Maisarah ni seorang perancang keuangan yang baik. Betul. Kenapa dia merupakan perancang keuangan yang baik? Sebab dia boleh melabur. Ya, Eli, melabur di dalam amanah saham Bumi Putra. Dan dia boleh membuat tabungan, menyimpan wang di bank perdagangan. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, Puan Maisarah mempunyai ciri-ciri seorang usahawan. Ciri-ciri keusahawanan di mana dia menggunakan minat yang dia ada untuk menambahkan pendapatan sampingan dia dengan menjual kek di dan atas roti talian. Ya? Dan yang ketiga, akhir sekali, dia berjaya mendidik anak dia menjadi seorang yang sangat menghargai ibu bapa. Jadi, Eli, kita boleh ambillah nilai-nilai yang baik dalam diri Puan Maisarah. Betul tu. Saya pun rasa macam terinspirasi daripada Puan Maisarah ni. Walaupun saya tak kenal sangat Puan Maisarah ni, tapi daripada cerita Puan Maisarah dan juga penerokaan kita pada hari ini, apa yang cikgu boleh rumuskan secara keseluruhan, cikgu? Secara keseluruhannya, kita dah belajar hari ini. Yang pertama, kita ada tiga jenis sektor. Sektor utama, sektor kedua dan sektor ketiga. Okay. Yang kedua, kita lihat dari segi kepentingan setiap sektor tu. Kita lihat sektor ketiga sekarang menjadi pemacu kepada ekonomi negara. Dan akhir sekali, kita telah meneroka jenis pendapatan di mana kita ada enam jenis pendapatan individu, iaitu upah, faedah, kadar bayaran, dividen, sewa dan juga untung. Jadi mungkin cikgu nak minta salah seorang murid cikgu untuk bagi rumusan juga ke? Adakah yang nak bagi rumusan? Siapa yang boleh kongsikan sedikit? Yang hebat-hebat ni, pelapis-pelapis negara ni. Kita pilihlah secara ringkasnya apa yang mereka faham terhadap rumusan pada hari ini.
apa penerukan pada hari ini? Khairin macam yakin je tu atau kita Khairin ada ustaz kita? Khairin macam yakin je. Siapa? Okey, kita minta Nash lah, Nash. Ustaz Nash, silakan. Ya, saya. Apa yang boleh dirumuskan? Apa yang awak belajar pada hari ini ataupun awak dapat faham terhadap penerukaan kita hari ini? Kita belajar ada tiga jenis pekerjaan. Yang pertama melibatkan macam pertanian, macam mengeluarkan sumber-sumber bahan mentah. Kemudian ada sektor kedua yang mengolah barang daripada sumber mentah tu. Okey. Kemudian sektor ketiga iaitu perkhidmatan yang mengguna semula barang yang diolah oleh sektor kedua. Wow. So benda tu berulang-ulang. So dia akan jadi makin lama makin stabil. Baik, adalah yang kami cari. Calon-calon mengata pemimpin negara pada masa akan datang. InsyaAllah. Yeah, terima kasih. Terima kasih, Adik Nash. Okey, cikgu. Nampaknya sampai di sini sahaja penerokaan kita pada hari ini untuk mata pelajaran ekonomi. Topiknya pendapatan individu. Jadi, sebelum berakhir, kita hadiahkan sesuatu kepada adik-adik di rumah, cikgu, ya? Ya, betul. Mereka dah bersedia dengan pantun, Ellie. Wow. Pantun? Saya takut. Saya memang sangat lemah dalam pantun. Tapi saya pasti ada adik dalam talian dan cikgu pun sangat hebat. Jadi kita nak mulakan dengan siapa dulu ni, cikgu? Okay, kita mulakan dengan Fina dulu. Baik. Okey. Seleranya Salma berulamkan bergagah, rebung penting kegemaran suami. Sektor utama, kedua juga ketiga. Semua penting penjana ekonomi. Siapa nak beli? Siapa nak beli? Saya pilihlah. Ainun lah. Ainun. Silakan. Persiaran Minden sangat indah. Warisan tinggalan penuh rahmat. Pulangan dividen serta faedah. Hasil amalan berjimat cermat. Cikgu nak. Okey, cikgu tak nak cuba cikgu menjual. Okey. Budak dah ni, kita pun kena bagi juga. Betul, silakan. Okey, dengar ya. Puan Awatif kelahiran Kuantan, Encik Haikal dari Keratong. Kreatif inovatif menjana pendapatan. Usahawan cekal mengira untung. Wah, kalau macam tu cikgu dah jual, saya kena belilah ni. Mesti. Tapi saya tak hafal cikgu, jadi saya cubalah. Saya boleh tulis-tulis kat tepi tadi. Sempatlah saya curi-curi tulis ni cikgu. Sementara adik-adik kita bagi pantun kan. Okey, saya beli ya. Ilmu diperah ketika webinar. Penuh ruang tidak berganjak. Tafsiran sebuah kemerdekaan sebenar. Menguruskan wang secara bijak. Baik, terima kasih banyak-banyak cikgu. Sama-sama, Zainal, adik-adik dalam talian juga. Dan semoga apa di teroka hari ini dapat manfaat kepada adik-adik di luar sana. Sehingga kita jumpa lagi. Teruskan menonton teroka. Assalamualaikum. Bye. Didik TV KPM.